Gempa sederhana berukuran 5.5 pada skala Richter melanda lembah Kashmir di India awal pagi semalam. Ia berlaku selepas dua hari negeri Assam di timur laut India dilanda gempa berukuran 5.6 pada skala Richter. Gempa berlaku kira-kira 3.40 minit pagi sebaik umat Islam selesai bersahur. Menurut kenyataan Jabatan Meteorologi India, pusat gempa ialah di Banjaran Hindu Kush dekat Afghanistan. Setakat ini tiada kerusakan harta benda dan kehilangan nyawa dilaporkan.